So, setiap kali tuan puan jumpa huruf nun yang ada tanda sabdu tu, kita dengunglah dia dua harokat. Okay, alhamdulillah. Sambung lagi ayat 15. Ayat 15 ni dia lain sikit sebab dia ada huruf ta pertama, ada ta yang kedua. Nak buat lagu mana? Kita buat sama-sama. Fama zalat tilka. Betul tak saya baca? Betul ke salah? Fama zalat tilka. Ha, boleh tak correctkan saya kalau saya salah? Kalau betul-betul lah. Masya Allah, dok tahu eh. TV ni rosak. Betul salah betul eh? Betul ke? So dekat sini tuan puan, seandainya tuan puan jumpa huruf ta, ta yang lagu ni, ta yang pertama tu kan, ta yang kedua, dia ada macam ni kaedahnya. Kita lompat. Zalat tilka. Fama zalat tilka. Tak boleh bunyi hamas kalau ada syabdu. Sabdu syadda betul. So dekat sini, bukan juga zalat silka. Zalat silka. Ha, mungkin lah orang tu mungkin mualaf mungkin terbaca lah. Ha, terbaca begitu. Tapi rasa lebih berhak betul. Okay, abaikan ta yang pertama, terus masuk ta yang kedua. Ada dalam tulisan sahaja, pada bacaannya tidak. Fama zalat tilka. Boleh eh? Ha, so insyaAllah kita sambung lagi kat bawah ni. Fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Ada mu'alaf ya, Pakcik Liazu. Liahuz. Ha, selamat datang. Ha, selamat mengaji ya. Ha, okay. So dekat sini da'wa. Ada orang ni baca da'wayahum. Betul ke? Ha, bukan da'wayahum eh. Da'wahum hatta. Panjang ke dua harokat? Ja'alna. Dua harokat. Hum hasidan khamidin. Hasi. Bukan hasi. Tapi hasidan. Huruf sok ni, tanpa kalau tengok ni kan, hujung lidah kita tu dia kena duduk belakang gigi. Dia tak boleh keluar daripada gigi kita. Ha, okay. Hasidan khamidin. Boleh? Yang ni kha pun bukannya khamidin. Kha tu macam mana? Ha, kha tu dia tak boleh sebut. Ibarat je tau. Ibaratnya macam KHA. Kha, kha, bukan. Kho. Ha. Khamidin. Gitu. Ha, saya tak boleh sebut sangat huruf kho ni. Sakit tekuk. Okay. Ha, kita sambung lagi ayat 16. InsyaAllah. Wa ma khalaqna. Wa ma. Huruf waw dan huruf mi. Tuan pun rasalah dekat mana dia punya kedudukan dalam mulut kita tu. Dalam mulut ke? Dekat bibir ke? Dekat kerongkong ke? Huruf waw tu rasa dekat mana? Cuba tuan pun sebut waw. Wa, wi, wu, ma, ma, mi, mu. Rasa dekat mana? Huh? Ah, okay. So huruf waw tu actually dia rasa dekat bukan dia rasa. Dia nak sebut tu huruf waw dekat bibir kita tau. Wa. Mulut kita muncung. Ha. Wa ma. Huruf mim pun dekat bibir kita. Wa ma. Cuba buat. Wa ma. Ha. Kalau dapat tu dapatlah. Tapi muncul tu huruf waw je tau. Huruf mim tak. Mua kalau kalau muncul tak tahulah. Ha, jadi kepada tuan-tuan yang nak tengok Al-Quran tu macam mana, dekat sini. Kalau nak tengok cara baca, di sini. Okay, bismillah. Wa ma khalaqa. Khalaqa. Nak buat macam mana ni? Khalaqa. Laqa. Qa. Bunyi siapa tuan-tuan? Huruf qaf tu? Ibarat sahaja ya. Dia bunyi macam ayam berkokok. Ibarat. Bukan semuanya begitu. Wa ma khalaqna. Tak percaya? Dengarlah di pagi hari yang berada di kampung. Bandar soft sikit nak dengar.
Saya duduk dekat tempat saya sekarang ni pun jauh sekali lah nak jumpa ayam yang fizikal daripada depan, lalu depan kita tuduk. Okay. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا jumpa lagi وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ وَمَا بَيْنَ ibaratnya macam kita bye bye orang tu kan. Bye, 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 bye. Begitulah cara kita nak sebut huruf ba. Dan huruf ya tepi dia tu ada tanda sukun. Wa ma bainahuma la'ibin. Ni saya bagi tahu ni cara mudah untuk tuan-tuan mengaji lah. Bye, jual roti. Bye. Sedekat situ. Bye, bye. Tapi kelebihannya kalau huruf ya ni, dia macam lembut lah. Bye. Contoh kita panggil kawan kita kan. Bye. Bye Haki. Bye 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 bye. Begitulah ibaratnya. Okay. Surah apa tu? Surah Al-Anbiya. Muka surat 323. Okay, insyaAllah kita sambung lagi. Ayat 17. Saya ingat ke? Halal eh? Okay, jom kita sambung. Yang ni pun sama juga. Huruf bai ni kan, wa ma bai, kalau huruf waw, lau, mulut kita muncung, la tu tak muncung lagi, lau, lau, nampak? Nampak ke? Alhamdulillah, kan nampak lah, nampak lah. Lau aradna annattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna. Sekali lagi kita buat. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا. Huruf za, hujung lidah kita kena keluar. لاتخذ, لاتخذ. Tuan-puan kena try lah, hujung lidah tuan-puan kena keluar. Dia tak boleh latakhaz. Saya sangat mengakulah, ramai sangat kalau baca huruf za ni dia jadi khazna, bukan latakhaznahu gitu. Dah buat dah, dah buat alhamdulillah. Okay, bismillah. Jadi tuan-puan kena hati-hati lah dekat sini. Latakhaznahu min ladun in kunna fa'ilin. Okay, bismillah. Jadi tuan-puan yang berada di sini kan, kenapa saya start daripada hijau? Hijau ni adalah contoh. Saya bukan orang Arab. Tuan-puan ada orang Arab ke dalam ni? Alhamdulillah orang Arab dia faham bahasa Arab. Kalau saya tak faham. Jadi Al-Quran ni membantu kita untuk kita nak mula tu kat mana. Ada orang tak tahu macam mana, kat mana nak berhenti. Nak mula tak tahu. Mula berhenti sang hijau ni. Latakhaznahu min ladunna. Nak berhenti boleh, nak sambung pun comel. Gitu. Okay, kita try lah sekali lagi ni. Latakhaznahu min ladunna in kunna fa'ilin. So dekat sini tuan-puan, tuan-puan boleh hijau dekat ruangan komen tu. Nu mati kalau jumpa dengan huruf kaf ibaratnya macam in kana in. Saya bagi tahu ni sebab untuk mudah tuan-puan mengajilah. Ada orang yang buat il, uil, macam-macam bunyi. So yang ni ibaratnya macam tuan-puan yang bantu dekat ruangan komen tu. Begitulah hijaannya. In, senyum sikit. Boleh? Try lah sama-sama dekat rumah ya. Boleh saya sambung lagi? In kunna fa'ilin. Gitu. Ikhfa betul, ikhfa hakiki. Kita terus lagi. Bal naqzifu bil haqqi 'alal batil. 'Alal batil. Huruf lam terus masuk dekat huruf lam sukun. 'Alal batil, bukan alayal batil. Huruf yang ini tak perlu kita
baca. Sebab warna kelabu senang nak baca. Ha, warna kelabu ni membantu sahaja. Okay, sambung sikit lagi. فَيَدْمَغُهُ فَإِذَا هُوَ زَهِقًا. Fayad, fayad. Apa dia tuan-puan? Huruf dal yang antara suku ni apa? Nak sebut dekat mana? Dia ni biasa orang kita buat apa? Fayad, fayad, fayad. Ha, biasa kita buat qol-qol lah, lantun kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay, bismillah. Ha, so dekat sini kita lantun berdetak. Ha, berdetak kan, tersentak. Okay. Fayadmaghuhu faiza huwa zahiqa. Huwa zahiqa. Okay. So dekat sini hati-hatilah. Bukan fayad maruhu. Ha, tiba-tiba diam tu. Ha, cubit sikit diri sendiri. Bukan, jangan diam. Fayad. Dah diam, lantun pula. Ha, gitu. Okay, terus. Walakumul wailu mimma tasifun. Walakumul wailu mimma tasifun. Apa dia tu? Wala satu harakat, ku satu, mu, mu apa harakat? Mul, terus masuk lam yang bertanda sukun. Tak perlu baca mu'ul. Mul wailu, wailu bukan wi. Ha, walaupun ni huruf ya, bukan wi. Wailu mimma, mulut kita rapat. Mimma tasifun. Gitu. Ha, wail lembut sebab huruf ya tu tanda sukun. Terus lagi. Walahu. Hu ni apa tuan-puan? Huruf wawu kecil ni apa? Apa kefungsinannya di dalam Al-Quran? Apa yang perlu kita buat bila jumpa dia ni? Allahu Rabbi, sakit. Astagfirullah. Aduh, harap pandai semuanya. Walahu, walahu dua harakat ya, jangan ditinggalkan dia. Sudah dibantu, letak di sini. Supanjakan saja. Walahu man fis samawati wal ard. Okay. So kat sini panjangkan saja dua harakat. Ah, tapi kalau tak baca macam mana? Kena baca. Ah, sebab dia dah ada dalam Quran ni, bacalah. Kalau tak ada tak apa. Masihlah qasirah. Walahu ma nu mati, nak baca jelas ke? Tak perlu. Ha, nu ni tak perlu baca jelas. Ma fi. Ha, kita baca sama-sama saja. Walahu ma fis samawati wal ard. Wal ard. Ha, Ustazah Hidayah pesan apa? Rasa nak muntah bila kita nak berhenti dekat sini huruf dha tu. Wal ard. Gitu. Ha, tak apa, tak nampak saya tapi dengar suara kan? Rasa macam nak muntah betul. Kita terus lagi. Wa man indahu. Wa man bukan wa ma'i. Yang ni kita jelaskan. Kalau nun yang kosong ni, kita samar-samarkan bunyi dia nun ni. Ha, so kalau tuan-puan jumpa begini, wa man indahu la yastakbirun. Kita sambung dekat bawah ni. Okay, sama-sama. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun. Wa la yastahsirun. Apa yang perlu kita buat bila jumpa sin tadi? Lepaskan sahaja suara anda. Bukannya
Wala yastahsirun. Ha, tersekat-sekat ya di skala 2. Tidak, kita lepaskan sahaja suara kita. Ha, begitu. Tapi yang ni, kalau huruf waw kecil ni tanpa panjang kan? Tapi kalau tuan-tuan jumpa yang ni, ni apa? Ha, nak buat apa kalau jumpa yang macam anak panah ni? Anak panah dekat ayat 19. Adakah dia hiasan sahaja di dalam Al-Quran? Tak semua hiasan ya? Ha, tidak semua. Betul, pandai, subhanallah. Ha, so dekat sini panjangkan. No, bukan hiasan, betul. An ibadatihi wala yastahsiru. Lepaskan suaramu. Okay, terus. Yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. La senyum, la yafturun. Cuba tuan-puan angkat tangan tuan-puan yang baru masuk ni kan. Okay. La letak depan mulut kita tu. Apa yang tuan-puan rasa bila tuan-puan sebut huruf fa ni? Fa yang bertanda sukun tu. Rasa dekat mana huruf fa? Huruf fa ni adalah dekat gigi kacip atas tuan-puan tu. Gigi tuan-puan atas tu kan. Ha, letak dekat bibir bawah tu. Ha, dekat perut bibir, okey. La yafturun. Letak sahaja tau, jangan tekan pula. Kau tekan sangat, yaf. Tak keluar nanti. Boleh ke? Abang Colgate mak tu. Nasyat. La yafturun. Huruf fa ni masuk dalam hamsun kah? Iya benar Tuan Azmi. Hamas. Okey, kita lanjut sikit lagi ni. Saya ingat lah. Bismillah. Saya ingat tak? Okay, bismillah. Sikit lagi, sikit lagi. Okay, sambung lagi ayat 21. Untuk belajar syaitan rajim. Amittakhadu. Huruf Hamzah, sorry tak perlu baca. Di warna kelabu. Kejap eh. Sorry bukan memaksa. Tapi sedang mencuba.